Okay, kau dan sahabatan jumpa kembali. Jadi kita sambung pula yang tadi kita berhenti kertas satu, set satu soalan percubaan SDP. Petang ni kita buat kertas dua bahagian A. Cikgu nak buat bahagian A dulu, soalan satu. Ada dua set. Kita bincang dulu soalan satu bahagian dua. Soalan satu kertas dua bahagian A. Okey, kita tengok. Alright. Nampak tak soalan? Boleh baca? Boleh. Okay, awak boleh rujuk set satu soalan satu. Set satu soalan satu. Okey, bahagian A. Soalan ni 10 markah. Soalan satu 10 markah walaupun soalan dia pendek. Patutnya awak boleh skor 10/10 lah. Soalan ni sebab dia tanya berkaitan dengan prinsip, konsep dan asas je lah, basic je. Okey, kita tengok soalan nombor 1A. Nyatakan dua sebab pembekal mengeluarkan nota debit kepada pelanggan. Okey, bila sebut nota debit tu merujuk kepada apa? Nota debit. Okey, siapa boleh jawab? Nota debit ni maksud dia? Tambah apa, Naili? Tambah apa, Naili? Charge. Tambah charge. Tambah barang niaga. Tambah kepada invoice. Macam kita dah keluarkan invoice. Okay, so apa-apa kesilapan dekat invoice yang kita keluarkan pada yang pertama tu mungkin ada tersilap atau kurang charge. Ataupun dekat invoice tu kita terlupa nak chargekan charge angkutan. Kos angkutan masuk tu. Jadi kita keluarkan satu lagi nota. Keluarkan nota debit. So nota debit ni akan merujuk kepada invoice yang sebelum tu lah. Jadi kalau satu, dia nak dua sebab. Dia nak dua sebab. Okey, satu kita tambah invoice. Yang kedua apa? Apa lagi? Yang ni terkurang charge. Invoice ni tambah invoice ni terkurang charge. Satu lagi, siapa cakap tadi, Nelly? Nelly cakap apa tadi? Nelly, jawapan awak tadi? Tambah barang niaga. Dia beli lagi. Dia beli lagi, keluarkan invoice. Dia tak tambah, dia tak guna nota kredit, nota debit. Okay, kita charge tambahan. Charge tambahan. Pembekal ataupun kita mengeluarkan, mengenakan charge tambahan. Kalau dia minta tukar barang ke apa ke, katakan harga dia tak sama kan. Minta tukar barang. Jadi harga tak sama, jadi kita kena charge yang barulah. Okey, lagi. Walaupun dia minta dua, awak boleh bagi lagi yang lain. Tertinggal rekod. Maksudnya invoice yang awak keluarkan pada awal tu ada tertinggal rekod. Maksudnya ada satu item awak tertinggal. Jadi kita masukkan barang dah hantar. Tapi dalam invoice kita tak charge benda tu. Jadi kita keluarkan nota debit. Okey, lain. Faedah. Faedah sebab lambat jelaskan invoice. Yeah, betul. Charge faedah. Sebab apa? Sebab dia lambat bayar. Okay, awak boleh tulis dekat jawab kertas soalan awak tu, dekat buku tu. Sebab lambat bayar. Okay, cikgu shop. Okay, so tu dapat dua markah lah. Salah satu, dua item ni. Mana-mana dua lah awak ambil. Awak dapat dua markah. Okay, B. Pemilik telah mengeluarkan wang simpanan di bank untuk menjelaskan bayaran insurans kedai bagi bulan Mac 2018. Nyatakan akaun yang perlu didebit dan akaun yang perlu dikredit. So,
Akaun apa yang terlibat kat sini? Wang simpanan. Insurance, betul. Satu lagi bang. Modal. Kenapa modal? Kenapa modal? Sebab wang simpanan di bank. Ya, wang simpanannya. Ya. Ah, sebab adanya ada kelapa kat sini ni, nya. Nya, tahu tak nya? Nya tu kelapa. Okey. Insurance debit, akaun insurance di debit, akaun modal di kredit. Kredit. Okey. Tengok bahagian soalan C. Puan Nana diberi tanggungjawab sebagai kerani tumerit. So ni Kapci, siapa Kapci ni? Mino. Mino. Dah masuk ke? Dia dah masuk? Dah sih. Dah masuk? Okey. Okay, teruskan. Puan Nana diberi tanggungjawab sebagai kerani tunai runcit. Nilai apungan bagi Puan Cunari. Bukan saya juga. Ha? Kapci tu bukan saya. Siapa Kapci? Tak tahu. Lah. Mana dah tak ada pun. Tadi nak masuk. Kita dah masuk. Ada lagi. Siapa ni? Tak tahu. Siapa guna Kapci? Ni dah ada Kapci ni. Siapakah Kapci ni? Entiti berasingan. Entiti berasingan. Okay, kita teruskan. Apa tadi? Okay, nilai ampungan bagi bulan Januari 2018 sebanyak 350. Okay, pada hujung bulan Januari, jumlah baca tunai ialah 270. Okay, itu jumlah yang perlu ditentuk oleh Puan Nana daripada ketua. Okay, berapa yang nak tuntut balik? Itu so, sistem panjang. 270. Sistem panjang perniagaan ni adalah 350. So dia spend pada hujung bulan 270. 270. Kenapa? Berapa banyak awak belanjakan, banyak tu akan di tambah di tempat balik. Okey. So 270. Okey, tengok Adi. Itu kan titik pulangan modal. So apa formula TPM? TPM kos tetap bagi margin caruman. Ya, kos tetap bagi dengan margin caruman. Macam mana nak cari margin caruman? Tolak. Tolak apa? Tolak apa? 5/3. Kos berubah seunit. Jualan tolak kos berubah seunit. Kos berubah. Okey, jadi berapa ribu? 2,000 bahagi dengan 2 ringgit. So berapa dapat? 10,000. 10,000 unit. So jawapan dia memang dalam unit. Kalau nak dalam RM, kita darabkan dengan harga jualan. Okey. Okay, last one. Tafsirkan jenis nisbah keberuntungan bagi perniagaan Jojo pada tahun 2017. Pulangan atas modal dia 78%. Maksud dia, apakah keterangan dia kat sini? Apa huraian untuk ni menerangkan 78% tu? Apa, bagi setiap RM1? Siapa ingat? Bagi setiap RM1 modal yang dilaburkan, untung bersih yang diperoleh ialah 0.78 sen. 7 RM, 78 sen. Okey, bagi setiap RM1, bagi RM RM1, untung bersih RM78 ataupun RM 0.78. So maksudnya dia pulang atas modal dia
Singgit dia untung 78 sen. Sebanyak lah tu kan, 78%. Kalau 100% lagi lagi elok. Eh, kalau more than 100% lagi bagus. Okay, so ni set 1, soalan 1. Okay, ni set 2. Eh, ni set 2, soalan 1. Okay, apa? Nombor 1 A. Berikut adalah satu penyataan dalam perekodan perakaunan. Penyataan kewangan perniagaan Seri Menteri disediakan setiap tahun pada 31 Julai dengan mengambil kira semua belanja prabayar dan belanja belum bayar semasa menghitung untung bersih. Nyatakan satu andaian dan satu prinsip perakaunan yang sesuai dengan penyataan tersebut. So dia ada dua tu, satu andaian, satu prinsip. So andaian dia apa? Yang kita boleh ambil kat sini. Andaian yang sesuai. Apa dia? Kita dah belajar bab satu hari tu. Tempoh perakaunan. Tempoh perakaunan. Apa lagi andaian lain? Entiti berasingan. Wang sebagai ukuran. Wang sebagai ukuran dan? Jadi tiga je ke? Naili? Ada. Lagi satu. Apa dia satu lagi? Usaha berterusan. Usaha berterusan. Okey, itu adalah andaian. Jadi kalau yang sesuai kat sini, kita ambil tempoh lah. Sebab dia bagi penyata kewangan disediakan setiap tahun pada 31 Julai. Maksudnya ni adalah tempoh perakaunan. So yang pertama dia, andaian dia adalah kita ambil tempoh perakaunan. Okey, yang kedua, apakah prinsip yang sesuai? Pengiktirafan hasil dan belanja. Ya, betul. Ni andaian. So, ni prinsip. Kenapa ada helikopter ni? Berlegar-legar ni. Ada bunyi helikopter tak? Tak ada. Tak ada. Tak dengar. Tak ada. Lalu atas rumah. Atas bumbung rumah cikgu. Okay, so prinsip ada pengiktirafan. Pengiktirafan hasil dengan belanja. Kenapa yang ni? Kenapa bukan yang lain? Sebab dia sebut belanja. Sebab dia sebut belanja dengan hasil. Sebenarnya belanja berbayar, belanja belum bayar. Okay. So, pengiktirafan hasil dan belanja. Okey. Ha, dengar helikopter. Bunyi kuat lah. Okey, B. Nyatakan satu fungsi ekonomisasi ketika pembubaran perniagaan. Rekod semua aset yang dijual atau diambil. Fungsi. Okey, untuk apa? Untuk merekod semua aset yang dijual. Okey, betul, Mira. Lagi? Untung rugi. Okey, untuk mengira untung ataupun rugi pembubaran. Okay, apa lagi? Kita dah kira, lepas kita kira kita buat apa? Bahagi. Bahagi. Untuk penagihan untung atau rugi pembubaran. Okey, so rekod. Tak muat lah. Ketiga. Ikut jualan aset. Catat ya dalam buku awak. Catat. Ini rekod untung atau rugi pembubaran atau pembahagian untung atau rugi. Ha, ni apa ni, simbol untuk untung ataupun rugi. Okey, C. Butiran berikut diambil daripada buku perniagaan Syarikat Gemilang pada 31 Disember 2018. Okey, dia ada inventory
Ada inventory awal, ada inventory akhir, ada kos jualan. Okey. Itu kan kadar pusi ganti inventory pada tahun tersebut. Okey, apakah formula kadar pusi ganti? KJ bagi inventory purata. KJ maksudnya kos jualan bahagi dengan inventory purata. Okey. Kos jualan bagi inventory. Okey, kita dah ada kos jualan kat sini. Inventory purata kita tambah 2 ni. Bahagi 2. Okey, inventory awal tambah inventory akhir. Tambah bahagi 2. Jadi kos jualan dia berapa? RM48,750 bahagi berapa? Inventory purata. Siapa dah bagi dah? Berapa jumlah? RM97,500. Okey, betul. Jadi berapakah? Berapa bilangan dia? 5 kali. Okey. 5 kali. Ataupun kalau kita nak kira hari, kita raraklah. By 365 hari, kita dapat 73 hari. Okey. D. Okey, ulas niaga berikut diperoleh daripada kedai buku perniagaan kedai bunga Kencana. Okey, dia menerima cek bernilai RM8,700 daripada pelanggar untuk menjelaskan hutangnya yang berjumlah RM9,300. Okey, nyatakan kesan ulas niaga tersebut terhadap equity pemilik. Okey, apa kesan dia? Equity pemilik ni, kalau kita sebut equity pemilik ni, apa ada kat sini? Dia ada modal. Modal. Untung. Untung bersih. Rugi kan? Betul. Untung ataupun rugi. Ataupun hasil ataupun dan berlanja. Okay, ini di dalam equity pemilik. Okay. So apa kesan ni? Kat sini check RM8,000 tapi hutang dia RM9,300. Okay, kita terima check daripada ABT. Tapi hutang dia RM9,300. So, apa kesan dia? Kita nak tengok apa? Apa jadi? Equity pemilik. Equity pemilik. Efek dekat equity pemilik. Bukan dekat ABT. Apa dia? Dia berkurang. Apa yang berkurang? Equity pemilik. Yelah, apa dia? Modal ke hasil ke untung ke? Modal. Modal berkurang? Modal tak berkurang. Untung bersih. Ya, yeah, untung bersih. Untung bersih berkurang 600. Kenapa 600? Sebab dia bayar tak cukup 600. Tolak. Ya. Yeah. Beza tu 600 tu adalah diskaun diberi. Beri. Ya, yeah, diskaun diberi. So tu diskaun diberi akan mengurangkan untung bersih sebab dia belanja. Okey, kita tengok E. E, nilai buku kenderaan bagi perniagaan Mariana pada 31 Disember 2018 adalah RM58,140. Ini kos kenderaan dia RM80,800. Okey, kenderaan tersebut telah dijual dengan harga RM58,400. Okey, nilai buku. Nilai buku tu nilai semasa eh. Nilai buku tu adalah nilai semasa dia. Okey, sekarang dia nak suruh silakan akaun pelupusan kenderaan. Okey, akaun pelupusan kenderaan. Mana cikgu nak conteng kat sini eh? Okey, cikgu conteng kat sini eh. Okey. Akaun pelupusan kenderaan. Okey, first kita letak baki dulu. Okey, baki dia, baki kenderaan sebelah mana? Kiri. Sebelah kiri, debit. Okey, so kat sini baki BB RM80,800. Okey, lepas tu kita nak tengok cari susut nilai. Nilai buku ni nilai sekarang. Nilai buku ni nilai sekarang. Okey, berapakah susut nilai? Macam mana nak cari susut nilai?
Tolak. Apa tolak apa? RM80,800 tolak buku. Ya, yeah, RM80,800 tolak dengan RM58,140. So, berapa dapat Nisa? RM22,660. Okey, ni adalah susut nilai terkumpul. So, cikgu tulis kat sini SNT. SNT 22660. Okey, 22660. Okey, kita jual. Kita jual. Kerana tu sudah dijual dengan harga RM58,000. So, bank lah butiran dia kat sini. So, bank RM58,400. So, adakah kita untung ataupun rugi pelupusan? Untung. Untung. Berapa untung? RM260. Okey, macam mana boleh dapat RM260? Kita totalkan yang mana lagi besar ya. Okey, kat sini RM88,800 kan. Kat sini kalau kita tambah kita dapat RM81,060. Betul tak? So ni lagi besar kan? So kalau kiri lagi besar, so awak akan dapat untung pelupusan. Okay. RM260. So awak dapatlah. So sini untung pelupusan RM260. Okay. Itu cara nak merekod akaun pelupusan kenderaan. Okay, ni akaun pelarasan lah. Okay. Okay, dah habis soalan satu. Okay, sekarang kita pergi ke soalan tiga tadi ya. Soalan tiga yang awak nak buat akaun perkongsian tu. Akaun pengasingan untuk rugi. Okay, ni soalan dia. Imbangan duga di, berikut diperoleh daripada buku perkongsian Omar dan Hana pada 30 Jun 2018. So, ada modal Omar Hana RM50,000 dengan RM90,000. So, ada accept premise. PS dia, premis RM109,400, alat pejabat RM21,000. Okey, akaun semasa, Omar berbaki debit, Hana berbaki kredit. So, sepatutnya dia negatif lah. Okey, ambilan, Omar ambil RM18,000, Hana ambil RM15,000. Okey, Omar dapat gaji RM5,000, Hana dapat gaji RM2,800. Okay, so tunai bank 37. Okay, bank ni sebelah sini overdraft kan sebab dia duduk sebelah kredit. So dia adalah overdraft. Okay, tunai debit bagi BB RM2,000. Akaun belum terima dan akaun belum bayar RM12,500. Okay, yang ni ABT, yang ni ABB. Inventory pada 30 Jun, inventory akhir. Pinjaman daripada Omar RM10,000. Kena highlight ni. Pinjaman daripada Omar. Okey, untung bersih sebelum pelarasan RM50,640. Okey, sekarang ni maklumat tambahan. Dia cakap faedah atas modal RM5. So, kita ada faedah atas modal. Kita ada faedah atas ambilan RM4. Kita ada faedah atas pinjaman RM8 setahun. Okey, inilah. Dan RM10,000 dia. Maksudnya faedah atas pinjaman ni kita bayar kepada siapa? Kita bayar kepada Omar. Okay, gaji bulanan Omar adalah RM500 dan Hana RM400. Jadi awak kena kira untuk setahun. So Hana berapa? Berapa Hana? RM500 setahun darab 12? RM500 dah 12 berapa? RM6,000. Yeah. Okay. Sorry, ni bukan Hana. Ini Omar. Okay, Omar. Hana berapa Hana? RM4,800. Maksudnya RM400 darabkan dengan 12 bulan. So dapat RM48,000. Kenapa kita kena kira? Sebab kita kena tengok kat sini. Gaji
koma 5,000, sini 2,000, 800. Tapi kat sini 6,000 kan? Betul tak? Betul ke? Betul. Kita nak rekod dalam pengasingan untung rugi, kita nak rekod gaji yang mana? Yang full. Yang penuh kan? Nah, yang ni. Pengasingan untung rugi. So dalam pool ni, pengasingan untung rugi kita rekod yang ni. 6,000 dengan 4,800. Okay, yang beza tu? Yang beza dia? Ikan semasa. Ikan semasa, betul. 4,800. Yang ni beza dia eh. Okay, yang ni beza kita masuk akaun. Akaun semasa perkongsi. AS perkongsi. Okay, so tujuan dia. Kita kena ambil yang setahun. Eh. Kita kena record yang setahun dalam akaun pengasingan untuk rugi. Okay. Perkongsi Hana dibayar along 200. Jadi ada satu lagi belanja pengasingan untuk rugi. Along 200. Dia tak cakap berapa kan. Dia cakap 200 je. Dia tak bagi tahu untuk setahun ke untuk berapa. Jadi kita ambil je 200. Untung rugi dibahagi antara Oma dan Hana mengikut nisbah 2, nisbah 3. Okey, 2 nisbah 3. Nanti pengasingan untung rugi nanti kita kira ikut nisbah ni. Okey, pelarasan yang perlu diambil kira sewa prabayar 750. Okey, maksudnya dalam sewa yang kita bayar tu, kita dah dapatkan untung kat sini. Dia dah bagi dah untung. Kita tak perlu sediakan akaun untung rugi. Tapi kat sini dia kata sewa dalam tu dia tak ambil kira pelarasan ni. Sewa prabayar. Maksudnya kita kena tambah ke tolak? Tambah. Tambah ke tolak? Sewa prabayar. Tambah. Dalam tu kita tak ambil kira pelarasan tu. Jadi 750 tu macam mana? Nak tambah ke nak kena tolak? Awak rekod penuh tau tak? Awak rekod penuh. Awak perlu tolak. Buat pelarasan. Kita tambah ke tolak? Tolak je tu. Kita dah tolak sebenarnya 750. Tambah. Jadi kita kena tambah. Lah. Tak? Dekat sana kita dah tolak. Jadi kita kena tambah balik yang kita tolak tu. Okey. Komisen belum terima 200. Komisen belum terima. Jadi apa berlaku kepada untung bersih kita? Adakah untung bersih kita bertambah ataupun berkurang? Patutnya dekat sana kita tolak kan? Tapi kita tak tolak. Jadi kita kena tambah balik. Okay? Tambah balik. Komisen belum terima. Okay. Belanja elektrik belum dijelaskan 320. Maksudnya belanja elektrik belum bayar. Okay? Belanja elektrik belum bayar. Tambah ke tolak? Kita tak tolak benda ni. Dalam untung bersih kita tu ada kata lebih catat. Dalam untuk pengaksan ni, kita tak tolak benda ni. Jadi untuk bersih kita ni terlebih catat ke terkurang catat? Terlebih. Jadi kita kena tolak 320. Okey, last sekali alatan pejabat disenilai 20% mengikut kaedah ansuran tetap ataupun garis lurus. Ansuran tetap atas kos atau garis lurus. Okey, kita tengok alatan pejabat 21,000, 20% jadi berapa? RM4,200, betul ke? 20%, darat 20% sini? Betul. Berapa? RM4,200. Jadi benda ni masih belum ditolak kan? Dalam untung ni belum diambil kira lagi sud nilai. Jadi kita terlebih catat tau untung bersih ni. Jadi kita kena tolak.
Ada lagi tak? Faedah pinjaman. Ni walaupun kat sini dia tak tunjukkan, tapi kat sini ada faedah pinjaman tau. Dijelaskan pada akhir tempoh perakaunan, maksudnya dia belum kira. Jadi 8% darab dengan 10,000 berapa ratus? 8%. Okey, so ni faedah pinjaman ni dah bayar ke belum 8,800 ni? Dah bayar ke belum? Belum. Jadi belum bayar lagi kan? So dia belum bayar, jadi kita kena tolak. Okey? Kita kena tolak. Okey, soalan dia minta menghitung untung bersih selepas pelarasan. Okey, menyediakan akaun penghasilan untuk rugi bagi tahun berakhir 30 Jun, menyediakan akaun semasa pensi dan berikan dua sebab berlakunya pembubaran. Okey, first kita tengok untung bersih dulu. Okey, untung bersih menghitung untung bersih selepas pelarasan, so awak buat dalam bentuk penyatalah. Soal tajuk dia menghitung untung bersih selepas pelarasan. Okey. Yang pertama kita ambil untung bersih sebelum pelarasan RM50,640. Okey. Okey. Ini pengasingan. Okey, cikgu tak buat ke? Oh, cikgu tercicir satu. Okey, jom kita buat sama-sama. Okay, apa perlu awak sediakan? Kita sediakan apa? Untuk selepas pelarasan. Baik, fon warna putih. So, tajuk dia. Untung RM20,018. Okey, jadi kita mulakan dengan untung bersih. Untung bersih yang asal tu berapa? Daripada soalan. RM50,640. Okey, lepas tu kita tambah. Ya, awak nampak tak ni? Jelas tak? Kecil ke? Kecil ke besarkan? Okey, nampak? Nampak. Okey. So, kita tambah apa? Yang tadi, yang tambah tadi. Cikgu tak bayar. Sewa. Ni. Sewa prabayar, komisen belum terima. Eh, ada dua item kat situ. So kat sini kita tambah. Okay, berapa sewa perbayar? RM750. Bawang dia komisen belum terima. Berapa ratus, Nisa? RM200. So, jumlah dia tambah dua tu RM950. Betul tak? Betul. Okay, so ni adalah jumlah hasil. Kita dapatkan jumlah RM950 tambah dengan RM50,690 dapat berapa? Tekan kalkulator. RM51,590. Okay, sekarang kita tolak. Eh, kita tolak yang tadi. Yang tadi kita tolak apa ada? Ada belanja elektrik RM320. Ada susut nilai RM4,200 dan faedah. Faedah pinjaman RM800. Okey, jom kita tulis.
Yang pertama, tanda bayaran. Tanda bayaran belum bayar berapa? 320. 320. Okey, bawah dia untuk nilai alatan pejabat. Okey, sila alatan pejabat 4200, betul? Okey, satu lagi. Faedah pinjaman belum belum bayar. Okey, berapa ratus? Berapa ratus? 800. 800. Okey. 800 kan? Okey, berapa total? Tambahkan. 5320. 5320. Okey, laju now lah Nisa. Tak dengar cikgu cakap. Okey, so jumlah dia berapakah untuk bersih selepas pelarasan? Okey, kirakan. 46,270. Okey, so ini adalah untung bersih selepas ambil kira pelarasan. Okey. Now kita tengok macam mana kita nak menyediakan akaun pengasingan untung rugi. Pengasingan untung rugi. Jadi, first kali kita letakkan untung bersih selepas pelarasan. Untung bersih yang, awak dah kira tadi. 46,270. Lepas tu kita tambah apa? Dekat pengasingan untung rugi tambah apa? Tolak apa? Tambah faedah. Faedah atas ambilan. Betul. Tambah faedah atas ambilan. So tadi faedah atas ambilan berapa persen? Kat soalan tadi. Empat persen. 4%. Nampak ni? Ambilan Omar 18,000, Hana 15,000. So faedah atas ambilan 4%. Okey, kita kirakan dulu. 18,000 darab dengan 4%. Berapa dapat? 1,320 untuk Omar. Ya, Mira? Tak. 400. 18,000 dah 400. Omar 720. 720 Omar. Okey, Hana? Hana 600. Hana 600. Okey, so ni dia sebab dia tak ada tarikh, tarikh bila dia ambil. So kita andaikan dia ambil setahun lah, tempoh setahun. Jadi kadar tu untuk setahun kan. Tapi dia tak tulis pun bila dia ambil. Kalau ada tarikh, awak kena ikut bulan yang dia ambil tu. Okey? Jadi awak kita dah dapat ambilan. Jadi kita pergi dekat pengasingan Turki. Okay, faedah tambilan kita tambahkan dua-dua tu tadi. Awak akan dapat 1,320. Jadi kat sini tak perlu nak asingkan. Tak perlu nak asingkan Hana, tak perlu nak asingkan Omar. Kita ambil je total dua tu. Okey. Jadi untuk bersih tambahkan dengan faedah tambilan awak akan dapat 47,590. Jadi kita tolak. Apa yang kita nak tolak kat sini? Apa yang perlu ditolak? Faedah atas modal. Okey, tadi dia kata faedah atas modal berapa peratus?
Faedah atau modal? 5% tahun. Ni modal. And Omar 50,000, Hana 90,000. Okey, tolong kira sekejap dulu berapa baru tu. Okey, darab dengan 5%. So berapa dapat? 5%. Ni pun darab dengan 5%. So berapa? 5 darab 5, 2,000. 500. Yang ni? 4,500. 4,500. Okey. So kita tambah satu faedah atau modal. Lagi kita tolak faedah atau modal. Lagi kita tolak apa tadi? Gaji kan? Ni gaji ni. Ingat ni. Omar dengan ni tambah dua ni. 10,800. Ingat ni gaji. Lepas tu ada satu lagi allowance kan? Allowance Hana ni. 200. Okey. Okey, jom kita pergi ke pergi balik dekat. Okey. Okey, jadi faedah atau modal tambah 2 tu 7,000. Betul tak 7,000? Betul. Okey, lepas tu kita record allowance. Allowance Hana tadi 200 saja kan? Okay, gaji bekerja tambah Hina dengan Omar 10,800. Okay, kita tambah siap-siap. Tak perlu nak asingkan Hana dengan Omar. Okay, seterusnya total yang ditolaklah 18,000. So dapat jumlah baru 29,590. Okay, sekarang ni kita nak agihkan. Kita nak agihkan kepada perkongsi Hana dengan perkongsi Omar. Okey, dia bagi nisbah tadi apa? Apa nisbah tadi? 2, 2, 3. Nisbah 3. Okey, siapa 2, siapa 3? 2 Omar. Omar 2. Omar 2. Hana 3. Okey. Kita tengok ekor semasa Omar 2/5 darab dengan 29,550. So dia dapat 11,836. Dan ekor semasa Hana 3/5 darab daripada 29,590. Jadi dia dapat 17,754. Jadi bila kita tambah dua yang kita tolak ni akan dapat kosong. Okey, pastikan bila awak sediakan pengasingan untuk rugi, bawah sekali jawapan ni mesti kosong. Kenapa sebab kosong? Sebab kita dah agihkan kepada perkongsi. Bila kita dah agihkan kepada perkongsi, jadi jumlah dia kosong lah. Okey. Okey, jadi daripada sini tolong ingatkan benda ni. Kat sini ada faedah atas ambilan. Ni ada faedah atas modal. Ada elang perkongsi. Ada gaji perkongsi. Okey, ni semua akan masuk ke dalam akaun. Akaun apa? Semasa perkongsi. Okey, yang ni akan ditambah. Yang ni akan di... sorry. Yang ni akan ditolak. Okay, dalam akaun semasa yang ni akan ditolak. Ini akan ditolak. Yang ni akan ditambah. Okay. Ikut nilai perkongsi tu lah. Okay. Jom kita tengok akaun semasa. Okay. Sekarang akaun semasa bentuk berwangan. Jadi awak kalau nak jawab, buatlah bentuk berwangan. Sebab lagi cepat dan mudah awak nampak. Keseluruhan terus nampak. Kalau dia, dalam leja tu awak susah nak lukis, awak ambil je test pad. Buat ruangan sendiri. Awak garis-garis sendiri. Okey. Jadi first kali kita masukkan baki awal dulu. Okey. Berapakah baki awal Hana dengan Omar? Tengok dalam soalan. Baki awal dia. RM15,000. Okey, betul tak? RM15,000. Okey. Kan dia kata baki debit kan? Betul tak? Sebab dia duduk sebelah debit. Okey, kita masukkan baki Hana dia sebelah kredit, baki awal dia, baki bibi dia RM2,200. Okey, seterusnya kita kita tolak ambilan.
Nabilah berkongsi. Omar 18,000. Hana 18,000. Okey, lepas tu kita tolak juga faedah atas ambilan eh. Kita dapat, okey kita kira dulu. Kita ambil patutnya faedah atas ambilan dulu ni. Kita rekod faedah atas modal yang awak dah kira tadi. Omar 2,500. Hana 4,500. Lepas tu kita rekod faedah atas ambilan Omar dengan Hana 720. Hana 600. Okey, lepas tu kita masukkan allowance 200, Hana je dapat 200 dan gaji ni gaji belum gaji apa? Dapat. Gaji belum bayar ni. Ini adalah gaji belum bayar. Yang penuh kita rekod di mana tadi? Pengasau rugi. Ya, dekat pengasingan. Untung rugi. Dalam kos masa ni kita hanya rekod yang belum bayar sahaja. Okey, jadi seterusnya kita rekod faedah atas ambilan. Faedah atas pinjaman Omar. Omar bagi pinjam RM10,000. So dia akan dapat faedah RM800. Okey, lepas tu kita pengasingan untung rugi. Pengagihan tadi. Kan kita dah bagi kan? Untung selepas tambah tolak tu, baki tu kita bagi. Omar dapat RM11,836 dan Hana RM17,754. Okey, sekarang kita totalkan semua. Kita kira baki. Berapakah baki Bibi untuk baki hantar bawah untuk Hana dengan Omar. Okey, Omar masih lagi baki debit. Baki kredit. Omar baki debit, masih lagi baki debit sebab dia debit lebih besar. RM4,084 dan Hana baki sebelah kredit RM11,054. Okay. Dan last sekali. Okay, tak faham tak yang ni? Akaun semasa ni. Akaun semasa ni adalah pindahan daripada pengasingan untung rugi. Semua item di dalam ni adalah daripada pengasingan untung rugi. Okay. Okay, last sekali soalan tanya apa? Berikan dua sebab berlakunya pembubaran perkongsian. Kenapa perniagaan perkongsian dibubarkan? Okay, so salah satu sebab dia kematian muflis, tidak siuman. Tapi ni satu je kan? Tiga ni di bawah satu sebab je. Kalau awak ambil satu, dua, tiga ni, habislah awak dapat satu markah je. Jadi di bawah satu kategori saja. Okey, lepas tu perkongsian tamat tempoh. Tujuan penubuhan tercapai atas perintah mahkamah, pertukaran entiti perniagaan kepada syarikat. Kalau perniagaan perkongsian tu berkembang, dia nak buka syarikat yang lebih besar. So dia tukarlah entiti. Persetujuan oleh semua perkongsi. Okey, ni salah satu sebab-sebab berlakunya pembubaran. Okey, yang pertama tiga ni adalah bawah satu sebab saja. Jadi awak jangan ambil yang tiga-tiga ni letak jawapan. Walaupun dia minta dua sebab, awak ambil dua daripada atas ni habislah. Awak dapat satu markah saja. Okey, yang lain ni yang lain dia satu-satu. Okey. Okey, jadi habis untuk soalan tiga. Sekejap je. Okey, soalan satu. Nyatakan dua keadaan akaun kawalan belum terima berbaki kredit. Okey, apa sebab berlakunya akaun kawalan ABT boleh berbaki sebelah kredit? Apa sebab dia? So, ABT boleh berbaki kredit. ABT sepatutnya baki sebelah debit ke kredit? Debit. Debit kan? Debit. Ya, sepatutnya debit tapi boleh berlaku sebelah kredit. Apa punca dia? Apa sebab dia? ABT terlebih bayar. Baiknya dia nak bayar lebih.
bila masa? Eh, apa sebab? Sebab ni, dua sebab. Okay, salah satu dia bila awak buat pulangan. Pulangan pulangan jualan kan? Ataupun pulangan masuk selepas selepas apa? Selepas hutang di jelaskan. Ya, yeah, hutang dijelaskan. Maksudnya dia dah bayar penuh invoice tu. Tiba-tiba dia baru perasan ada barang rosak. Jadi dia pulangkanlah barang rosak tu. Jadi dia terjadi negatif lah. Dia akan jadi negatif. Jadi baki dia sebelah kredit. Okey, salah satu lagi sebab dia sama juga sama juga dia dah bayar. Dia katakan dia bayar online. Dia tak bagi kedai, dia bayar online. Dalam tempoh kredit. Katakan dia bagi tempoh 10% diskaun diberi jika dibayar dalam tempoh 14 hari. Okey, dia bayar dalam tempoh 14 hari tapi dia bayar online, secara online. Dia terus transfer kepada kita. Jadi kita tak puasan, benda tu dah masuk. Patutnya kita bagi diskaun kan, betul tak? Jadi kat sini diskaun diterima. Ya, ABT menerima diskaun selepas ABT terima terima diskaun selepas apa? Selepas apa? Penutupan Eka. Hah? Apa dia? Nelly? Selepas hutang dijelaskan. Selepas hutang dijelaskan. Maksudnya dia dah bayar hutang semua. Okey. Sebab sekarang kan musim-musim PKP ni mana kita boleh bersemuka. Jadi semua urus niaga kita buat secara online. Dan kita buat bayaran secara online. Jadi jadi bila pembekal tu check kata oh dia bayar dalam tempoh. Tempoh diskaun. Jadi kita kena bagilah diskaun kat dia. Kita kena tolaklah akaun dia. Okay, B. Patut B, kesilapan berikut diperoleh daripada kedai buku perakaunan perniagaan Fido. Okay, nota kredit berjumlah RM150 yang diterima daripada pembekal Skybird telah didebitkan dalam akaun pembekal Skybird dan dikreditkan ke akaun belian. Okay, sediakan catatan jurnal bagi membetulkan kesilapan tersebut. Okay, apa kesalahan dia kat sini? Dia debit akaun pembekal Skybird dan kredit akaun belian. Sepatutnya tambah debit belian. Sepatutnya debit apa, kredit apa? Okey, kita nak betulkan kesalahan ni. Membetulkan kesalahan. Jadi kita debit debit belian lah sebab kita kredit belian kan. Dah salah kan catatan dalam belian. Jadi kita nak betulkan yang ni. Jadi kita debit belian. Kesilapan yang di dalam akaun belian tu. Kita betulkan. Lepas tu yang dia tersilap rekod yang debit akaun Skybird ni dah betul. Sepatutnya kita rekod sebelah kredit pulangan. Pulangan belian. Belian dengan pulangan belian. Okey, ni yang catatan yang yang betul dalam jurnal am. Okey, tengok C. Okey, C, kelab tenis Seri Kembang mempunyai 200 orang ahli, yuran tahunan RM120 dikenakan kepada setiap ahli. Okey, bagi tahun 31 Mac 2020, kelab ini belum menerima yuran daripada ahlinya sebanyak 600. Okey, berapakah jumlah yuran yang sepatutnya diterima pada akhir tempoh perakaunan 31 Mac? Okey, berapa? Tenang, kita nak kira. Tenang je tu. Berapa yuran sepatutnya? Darab. Darab. Berapa darab? Berapa? 200 darab 120. Ya, RM200
200 ahli darab dengan RM120 yuran. So jumlah dia adalah RM24,000. Okey, inilah yang sepatutnya. Abaikanlah yang apa? Belum bayar ke prabayar ke, sebab dia nak tanya yang sepatutnya bukan yang sebenar. Okey, tengok D. Jadi pada 1 Januari 2020, syarikat Dandelion Berhad telah menerbitkan 500 unit 600 share keutamaan, 500,000 unit berharga RM2 se-share. Lepas tu 350,000 unit share biasa pada harga RM1.50 se-share. Okey, pada 18 Januari, semua share telah dilanggar dan dibayar penuh. Okay, pada 31 Julai, lembaga pengarah telah memutuskan untuk membayar dividen interim kepada pemegang syar keutamaan 5% dan pemegang syar biasa. Okey, hitung modal diterbitkan dan modal berbayar penuh dan dividen interim syarikat Dandelion. Okey, sekarang kita nak kira modal diterbitkan berbayar penuh. Jadi kita ambil lah syar keutamaan berapa? RM500,000. Darab 2. Ya, 500,000 unit darab dengan RM2. Okey, untuk share biasa 350,000 unit darabkan dengan RM1.50. RM1.5. RM1.50. So, awak akan dapatlah jumlah untuk share keutamaan satu juta kan? Satu juta. Jumlah untuk share biasa awak dapat? RM525,000. Jadi kita tambahkan kedua-dua tu RM1,525,000. RM1,525,000. Okey, ni adalah jumlah syar yang diterbitkan. Okey, dia nak kira dividen interim. Okey, berapa dividen interim? So, dividen interim? Darab 600. Dividen interim. Okey, kita tengok dividen. So, kita ambil lah modal diterbitkan syar keutamaan 1 juta kan? Jadi 1 juta darab dengan berapa kadar dia? 6%. Kenapa 6%? Sebab dia dah tetap kat soalan tu dah ada 6%. So berapa kita kena darab? 6/12. Kita kena darab. Kenapa 6/12? Sebab 18 Januari. Nampak ni. 31 Julai dia terbit pada 18 Januari bulan 1 bulan 1 hingga bulan 7 ni kan. Ni dah tengah kan, kita tak ambil kira lah bulan 1 tu. Kita tak ambil kira sebab dah melebihi 15 hari. So kita tak ambil kira bulan 1, kita mulakan dengan bulan 2. Bulan 2 sampai 31 Julai adalah 6 bulan. Jadi kita darab 6/12. So dapat dividen interim untuk syar keutamaan 6% darab 1 juta darab 6/12 ataupun darab 1/2. Dapat berapa? RM30,000. Betul. So dividen interim untuk syar keutamaan adalah RM30,000. Okey. Dividen untuk syar biasa dalam 5% syar keutamaan. Okey, so kita ambil yang diterbitkan dia RM525,000 darab dengan 5%. Sebab dia bagi tahu kan kat situ 5% kan. Betul tak? Ni nampak ni 5%. So kita darablah 5%. So kena darabkan. Perlu tak kita darab 6/12? Sebab kalau syar keutamaan 6% ni setahun, betul?
Tapi kalau share biasa, ambil je berapa dia bagi, ambil je. Jadi 525 darab 5% dapat 26,250. 26,250. Okey, itu dah. 26,000. Eh, sorry, 26,000 tu dah total. RM26,000. Jadi jumlah dia keseluruhan berapa? 56,250. So ni adalah jumlah keseluruhan dividen interim yang dibayar untuk saham keutamaan dan juga saham biasa. Okey, tu je soalan dah habis. Ada nak bincang lagi tak? Okey, cikgu ucapkan tanya kepada semua yang setia.